Okey, seterusnya untuk paparan terkini untuk user ataupun pengguna nak lihat. Okey, kita akan ambil daripada admin juga dalam takwim. Kita buat untuk takwim apa? Takwim minggu ini. Okey, tajuk kita takwim minggu ini. Dan kat sini kita masukkan formulanya iaitu di A1. Okey, kita akan buat sama dengan unique. Kita tarik daripada yang admin punya. Kita ambil daripada F sampailah A. Tutup kurungan. Enter. Dan kita akan dapat ID-nya. Okey, ID. Settle. Nah, ni nak cantik ni kita kosonglah dulu. Sebab tak ada data kan. Kecuali kalau ada dash. Okey, cantik. Beres. Sekarang ni kita akan masuk dalam app kita. Di bahagian data. Okey, new table. Google Sheet. Dan kita ambil yang takwim. Okey, paste. Search. Takwim. Select. Yang ini kita nak jadikan. Ambil yang takwim minggu ini. Okey, untuk paparan user dan dalam bentuk read only. Click at this table. Okey, kita tunggu jap. Takwim minggu ini adalah untuk paparan. Okey, view column. Okey, kita jadikan ID. ID takwim minggu ini. Tabelnya kepada tajuk. Okey, save. Okey, siap. Okey, sekarang ni dalam takwim minggu ini, kita buat UX lah. UX, kita boleh tambah copy daripada takwim admin je. Takwim admin, kita copy. Jadi, takwim mingguan. Namakan sebagai takwim minggu ini. Dan yang ni daripada takwim minggu ini. Okey, dah. Takwim. Oh, ni dalam bentuk menu. Kita buat first lah. Kita nak nampak. Okey, dah. Save. Dan kalau lah contohnya, kita masih belum buat filter ni lah. Kita pergi bahagian data. Slice. Kita ambil yang takwim minggu ini. Tambah. Klik. Copy je. Namakan sebagai takwim minggu. User. Okey, ini daripada takwim minggu ini dan kita save. Jadi dipaparkan yang minggu ini sahaja untuk user tadi. Okey, ini belum lagi. Kita masuk dalam UX. Okey, kita cari takwim minggu ini. Klik takwim mingguan, cari yang takwim minggu user ataupun takwim mingguan. Save. Dan kalau kita lihat tarikh ni, tak cantik tarikh ni kan? Terbalik. Sepatutnya 17 hari bulan 12. Macam mana kita nak balikkan semula tarikh ni? Yang simpelnya, kita masuk dalam data. Kita cari bahagian takwim minggu ini. View column. Dan kat sini ada tarikh. Jadi kita akan masukkan virtual column. Kita ubah tarikh ni. Add virtual column. Namakan sebagai date ataupun tarikh. Tak nak tarikh sebab dah ada tarikh kan. Ok, kita masukkan formula. Formulanya ialah, kita klik pada tarikh ni. Ok, kita masukkan text kurungan, cari tarikh, klik koma. Dan kita nak ialah pembuka kata bermula dengan day. Kemudian koma month. Koma dan kita tambah year. Tutup kurungan, penutup kata, tutup kurungan. Dia akan tukar tarikh tadi kepada date, month, year. Okey. Save. Okay. Dan save. Okey, sekarang ni kita susun semula. Okey. Kalau kita lihat kat sini dia ada tak ada kan? Ok,
Okey, kita jadi masuk dalam takwim mingguan ni, kita susun semula. Okey. Hari, tarikh, tajuk program ni kita tukar dengan date. Dah cantik. Tak jadi lagi ni. Save dulu. Okey, date. Tarikh. Date kat sini. Okey, kalau kita lihat ni 17/12. Oh, tak cantik. Kenapa tak cantik macam tu? View column tarikh, date. Kalau nak cantik, kita tak payah masuk koma lah. Kita masuk dash ataupun slash. Lagi cantik lah macam ni. Ni bergantung pada paparan kita lah. Ni dia akan keluar hari, bulan, tahun. Kalau kita nak buat slash, slash atas kita, klik save. Tak ada koma, tak cantik. Save. Jadi paparannya dia terbalikkan. 12 11. Ini 11 12. Kalau kita nak slash, sama juga dalam date tadi, kita tukar yang ni jadikan slash, yang ini pun jadikan slash. Tu kalau kita nak slash lah. Klik save dan save. Jadi dia akan tukar daripada dash kepada slash. Dah slash. Okey, seterusnya kita nak tukar tarikh berada di date. Okey, dalam UX tadi, iaitu takwim mingguan, kat sini kita tukar tarikh, date. Kita buang yang tarikh ni. Okey, sekarang ni date, hari, unit, tindakan. Dia akan ada kat sini lah. Okey, contohnya bila kita klik, yang ni tak ada. Okey, sekarang ni kita nak tukar date ni kepada tarikh. Ataupun tarikh lah kan, date. Jadi kita masuk semula dalam data, kita pergi bahagian mingguan, takwim minggu ini, takwim lah. Klik view column, kita cari date, kita rename. Nak rename, jangan rename kat sini. Pergi bahagian display, display name. Kita tukar kepada tarikh. Okey, dah tukar. Klik pada save dan save. Jadi tarikh tu, date dia akan tukar, dia akan rename date kepada tarikh. Jadi lawalah. Tarikh, unit, dan kita masukkan. Ni tak payah masuk apa-apa ni, sebab ni adalah untuk paparan sahaja. Okey. Jadi kalaulah klik, kita nak tak nak keluar apa-apa dalam UX ni, di bahagian takwim mingguan, takwim minggu ini, takwim mingguan, tak perlu enable. Okey. Dan behaviornya auto ni, kita tak nak auto sebenarnya. Okey, biarlah, save je. Okey, dan dia tak boleh edit kat sini, sebab ni adalah paparan user. Tak boleh edit apa-apa, boleh tengok je. Okey, sekarang ni kita tak nak pula dalam takwim mingguan ni, bila dia klik, kita tak nak ada ID. Jadi macam mana kita nak sorokkan ID? Okey, sekarang ni kita ada dalam ni, ada peperiksaan kan. Okey, kita tak nak ada ID dalam ni. Kita nak ada tarikh. Tarikh ni berada kat atas. Okey, kita lihat di bahagian data, kita sorokkan dulu tarikh dan ID. Okey, ID atau mingguan, view column, ID ni kita nak sorok. Klik dan jadikan sebagai false. Okey, dah, save dan save. Okey, nak susun, ada banyak cara nak susun. Satu dalam slice. Klik slice, takwim mingguan user. Takwim mingguan user, kat sini dah ada custom. Tarikh ni kita tak nak, buang. Jadi date ni kita letak atas.
ni susunan lah. Bila kita save, dah tak ada yang tarikh terbalik tadi. Dan ID pun kita dah falsekan dia. Jadi tak keluar lah. Okay, jadi kalau kita lihat kat sini, dah cantik. Contohnya klik. Okay. Dan bila admin masukkan data dalam takwim, contohnya hari Ahad, relax. Bila saya save, okay, dalam takwim mingguan pun dia akan ada hari Ahad ni, relax. Ni kena save dulu. Okay, dah ada takwim. Kita refresh. Okay. Oh, tak masuk lagi eh? Kita refresh jap. Sebab dia tu dia tarik data daripada admin ni. Bila sini ada, sini pun akan ada. Kadang-kadang kita kena reload page dulu. Dia lambat bertindak. Kalau kita lihat dalam takwim ni, takwim admin ada relax. Dalam takwim mingguan dah ada relax. Jadi dia akan ada dalam ni. Sebelas, dua belas. Oh, dia lambat lah. Oh, bukan lambat rupanya. Dalam ni, kita memang tak ada tajuk tu. Dalam takwim mingguan ni, kita berada kat sini. Takwim mingguan. Oh, kat sini rupanya tak ada. Jadi, kena tambahlah tajuk. Tajuk program. Jadi, dia akan ada lah. Relax. Lupa tadi. Dalam ni kita ada terdelete. Dalam yang takwim untuk admin, dah ada. Admin, mana admin ni? Admin, kita nak enable quit. Okay, contohnya kita masuk yang lain. Test aja. Bila kita save, dia akan berada dalam takwim mingguan. Test aja. Ya, sepatutnya tadi kita terlupa tadi. Dalam takwim mingguan tadi terdelete yang tajuk program. Memang tak ada lah. Okey, kita jumpa lagi lepas ni. Seterusnya untuk album, kita nak kita masukkan tajuk ataupun murid masukkan tajuk dan dia boleh masukkan gambar-gambar aktiviti ataupun kita aktiviti ni UX tambah tajuk program. Ni sama ada admin ataupun murid lah. Masukkan tajuk dan upload gambar. Ataupun murid, seorang murid masukkan tajuk, orang lain upload gambar dalam album untuk program aktiviti. Kita jumpa lagi lepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.